Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Nazri Kaha. Ini siaran khas Analisis Awani kami rakamkan di mini studio UTM di Skudai ini. Dan tak berapa lama lagi, pada 23 Mac 2015, satu hari yang besar untuk rakyat negeri Johor dan Malaysia secara keseluruhannya, iaitu istiadat kemahkotaan Duli Yang Maha Mulia Sultan Johor, iaitu Sultan Ibrahim Ibni Almarhum Sultan Iskandar, Sultan Negeri Johor. Dan bagaimana kita lihat istiadat kemahkotaan ini selepas 55 tahun rakyat negeri Johor melihat yang kali terakhir istiadat kemahkotaan berlaku kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan Ismail pada 10 Februari 1960 pada ketika itu. Dan selepas 55 tahun barulah ada kembali semula istiadat kemahkotaan ini. Mungkin saya akan membicarakan perkara ini dari aspek sejarahnya, dari sudut relevannya istiadat ini dan bagaimana signifikan kepada generasi hari ini dan juga dalam konteks negara kita mempunyai raja berperlembagaan. Jadi bersama saya pada malam ini yang berbahagia Profesor Madya Dr. Kassim Thukiman, orang kuat penerbit UTM dan juga seorang pengkaji sejarah yang tersohor di negeri Johor ini. Mungkin Dr. Kassim Thukiman, sebelum kita melihat aspek istiadat kemahkotaan ini, tetapi negeri Johor mempunyai sejarah yang begitu panjang, susur galurnya yang begitu hebat dan mewarisi kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka yang kita agung-agungkan selama ini. Mungkin itu permulaannya bagaimana kita melihat sejarah Kesultanan negeri Johor. Terima kasih kepada Encik Nazri. Saya memang setuju dengan pernyataan tadi, di mana Kesultanan Johor ini adalah merupakan satu sejarah yang panjang. Dia adalah merupakan satu kesinambungan daripada Kesultanan Melaka yang telah pun dijatuhkan oleh Portugis pada tahun 1511. Dan hakikatnya pada ketika itu ramai pengkaji-pengkaji mengatakan di sinilah bermulanya tamatnya Kesultanan Melaka. Tetapi satu fakta yang jelas bahawa Kerajaan Johor yang telah diketuai oleh Sultan Alauddin Riayat Shah telah pun memulakan satu sistem kesultanan meneruskan apa yang dibawa legasi daripada Kesultanan Melaka. Dan di sini bermulanya satu sistem kerajaan yang berdaulat dan merdeka. Dan di situlah Johor telah mempamerkan satu sistem pemerintahan yang cukup hebat, sistem pentadbiran yang kemas, sistem pentadbiran yang melibatkan keseluruhan rakyat. Dan pada masa itu pula kita boleh melihat bagaimana Johor muncul sebagai satu kuasa ekonomi kelautan yang hebat. Dan ini disahkan oleh seorang pengkaji iaitu Profesor Leonard Andaya. Bagaimana ketika itu pedagang-pedagang antarabangsa yang selama ini bertumpu di Pelabuhan Melaka sudah beralih ke Johor. Dan Johor ketika itu bukan nama Johor, Kesultanan Johor Riau Lingga. Satu kawasan yang luas, bukan saja meliputi Johor yang ada sekarang, meliputi pulau-pulau yang ada di bahagian selatan, Singapura, Bentan, Pulau Penyengat, malah sampai ke pantai timur di Sumatera. Dan ini nak menunjukkan betapa Kesultanan Johor Riau Lingga ini adalah merupakan satu kerajaan yang sangat besar, yang hebat ketika itu. Tetapi oleh kerana kekangan-kekangan ataupun hambatan-hambatan yang ada daripada luar, misalnya serangan Portugis yang berterusan, serangan Aceh yang berterusan, itulah yang telah menyebabkan kerajaan Johor yang masa itu bertapak di Sungai Johor terpaksa berpindah-pindah daripada Johor Lama, pindah ke Seluyut, pindah ke Sayung Pinang. Bukan bermakna kerajaan Johor tak stabil, tetapi masa itu adalah ancaman luar yang sangat hebat. Dan inilah menunjukkan betapa Johor telah terbina dalam satu sejarah yang sangat panjang. Dan dalam pada itu pula, satu peristiwa yang agak menyedihkan apabila pada tahun 1699 berlakunya pembunuhan ke atas Sultan Mahmud kedua di Kota Tinggi dan yang dikenali sebagai Sultan Mahmud Mangkat di Julang. Tetapi walaupun ada orang mengatakan bahawa ini adalah merupakan satu sejarah sedih, tapi saya mengambil satu yang positif. Kerana di situlah bermulanya satu pemikiran dalam kalangan kepimpinan Kesultanan Johor dan dalam kalangan rakyat yang bertunjangkan satu konsep raja adil, raja disembah, raja zalim, raja disanggah. Kerana itu ada kaitan dengan integriti politik. Dan itu boleh kita gunakan kepada sistem demokrasi yang kita gunakan pada masa kini. Dan sebab itu pada hemat saya, dalam pembinaan sejarah Johor yang begitu panjang itu, kita tak boleh melupakan banyak nama-nama tokoh Johor yang sangat penting. Misalnya ketika merasmikan pelancaran Iskandar Malaysia oleh almarhum Sultan Iskandar, tanpa sebarang teks,
beliau menokohkan seorang tokoh Johor bernama Datuk Abdul Rahman Andak. Datuk Seri Ahmad Diraja, seorang yang memang penting dalam pembangunan Johor. Beliaulah yang mengasaskan pembinaan jalan kereta api daripada Gemas sampai ke Tanjung Puteri. Beliaulah yang mencadangkan penubuhan pembentuk pembinaan tambak Johor pada 1927. Dan beliaulah yang telah menyebabkan sistem ekonomi di Johor berkembang dan sistem pentadbiran Johor begitu menarik. Dan ini disahkan oleh pengkaji Profesor Rahimah Abdul Aziz. Bagaimana Johor masa itu lokasinya berhampiran dengan Singapura, mengambil kesempatan bagaimana sistem pentadbiran Johor dimodernkan. Dan ini menunjukkan bahawa Johor telah terbina dengan satu sistem politik pentadbiran yang cukup baik dan telah memajukan negeri Johor. Tetapi akhirnya dengan kehebatan dan kebijaksanaan Datuk Seri Ahmad Diraja, Datuk Abdul Rahman Andak, timbul pula satu fitnah dalam kalangan orang-orang pegawai-pegawai British. Beliaulah orang yang telah membuka daerah-daerah di negeri Johor atas titah perintah Duli Yang Maha Mulia Sultan Abu Bakar. Dia mulakan pembukaan Dau, pembukaan Mersing. Dia pergi titah Sultan membuka Pengarah Batu Pahat, membuka Bandar Seri Maharani. Dan akhirnya dengan kehebatan beliau, beliau membuka daerah-daerah lain. Dan bukan itu saja, dengan tanpa bantuan teknologi, Datuk Muhammad Saleh Perang boleh menghasilkan satu peta Johor tanpa sebarang bantuan teknologi dan boleh tepat macam apa yang dibuat hari ini. Dan ini satu kehebatan. Dan Sultan Datuk Muhammad Saleh Perang bukan sahaja seorang pembuka negeri. Dia pernah jadi pesuruhjaya polis Johor. Dia pernah jadi pesuruhjaya pos Johor. Dan malah dalam banyak hal, pembentukan sistem penghulu kawasan-kawasan mukim adalah hasil tangan beliau. Dan ini nak menunjukkan betapa sistem pentadbiran daripada istana, daripada pembesar-pembesar, daripada peringkat penghulu dan ketua kampung telah pun terbit dalam sistem pemerintahan Johor. Begitu lama sekali. Begitu lama. Dan satu tokoh lagi yang kita tak boleh kesampingkan ialah Datuk Muhammad Said Sulaiman. Malah beliau dianggap sebagai sejarawan Johor. Walaupun dalam kesibukan beliau sebagai setiausaha sulit kepada Duli Yang Maha Mulia Sultan, beliau menghasilkan begitu banyak tulisan tentang Johor. Dan kalau nak mengkaji sejarah Johor tanpa merujuk buku Datuk Muhammad, memang lengkap. Dan Dr. Kassim pun banyak merujuk kepada beliau dalam tulisan-tulisan terbitan UTM. Ya, betul. Kerana Datuk Muhammad Saleh Muhammad Said Sulaiman ini bukan sahaja pencetus sistem pentadbiran moden. Beliau mengupayakan bagaimana bahasa Melayu yang asalnya bahasa Johor Riau ini diangkat sebagai bahasa nasional. Kebangsaan. Dan masa itu pula Sultan Johor bersetuju menubuhkan apa yang disebut sebagai Persatuan Bahasa Melayu Diraja. Perkataan diraja menunjukkan pengiktirafan Sultan kepada persatuan yang beliau tubuhkan. Dan ini nak malah kalau kita boleh kembalikan sejarah Johor, sebenarnya memartabatkan bahasa Melayu bermula di bumi Johor. Dr. Kassim, kalau kita berkongsi apa yang Dr. Kassim ungkapkan itu, maksudnya apa yang kita lihat hari ini, yang kita capai, yang kita lihat dalam bentuk fizikal dan juga polisi-polisi dalam kerajaan negeri Johor ataupun peringkat nasionalnya, banyak sekali sumbangannya dari pihak istana. Tidak boleh kita kesampingkan, sama ada dari aspek politiknya, dari aspek polisi kerajaannya yang didukung oleh menteri besarnya, dari aspek yang didukung oleh rakyat dari peringkat yang paling bawah, penggawa, penghulu dan sampai daerah-daerah di negeri Johor, semuanya mendapat restu dan juga naungan diraja. Begitu hebatnya Kesultanan Negeri Johor itu. Jadi bagaimana kita boleh kaitkan dalam proses Kesultanan Negeri Johor ini, kerana kita tahu bapa moden Johor iaitu Sultan Abu Bakar mengasaskan banyak perkara, susul galonnya begitu panjang. Kita lihat yang pertama, jumpa lagi selepas ini.